Kejuanan Polo Terbuka Malaysia 2015, Kelab Putra Polo muncul juara selepas menewaskan Ranhill 7-6 dalam aksi final. Datuk Sri Norza Zakaria muncul wira menjaringkan gol kemenangan. Ranhill yang pernah mara ke final sebanyak 5 kali sememangnya sukar untuk ditewaskan. Kegigihan barisan pemain Kelab Polo Putra juga tidak dinafikan pantas menyukarkan pergerakan Ranhill. Namun, Ranhill terlebih dahulu mencipta jaringan disusuli jaringan penyamaan daripada Putra Polo. Pada satu ketika, kedudukan seri 6 sama sehingga memaksa penentu juara terpaksa dimuktamadkan melalui sudden death. Datuk Sri Norza Zakaria muncul wira Kelab Polo Putra apabila menjaringkan gol kemenangan buat pasukannya. Walaupun Ranhill is favourite, tapi komitmen yang ditunjukkan oleh pemain-pemain Putra Polo adalah amat menakjubkan, dan kita mampu menang sudden death dengan 7-6 kan. Dan saya rasa perlawanan ini amat menakjubkan. Kelab Polo Putra muncul juara sekaligus menerima wang tunai bernilai RM40,000. Hadiah disampaikan Tengku Mahkota Pahang, Tunku Abdullah Sultan Ahmad Shah.